Hello guys. Okey, hari ni kita berjumpa lagi dalam channel WS Smart Daskas. Okey, hari ni saya nak buat unboxing untuk Huawei Premium. Okey, untuk team transport. Dia dalam set premium. Ala-ala garage. Okey, dia punya kod dia GMH39956C. Okey. Sekejap lagi kita buat unboxing. Kita nak tengok apa isi dalam dia. Okay. Jangan lupa support channel saya. Okay. Like, subscribe dan komen anda dialu-alukan di bawah video ni. Okay. Selamat menonton. Jangan ke mana-mana. Stay tune.